Saya Nurmalawati binti Haji Madnur. Dayangku Rifhan Zafirah binti Pengiran Abdul Rahman. Kepujian kelas kedua bawah. Awang Abdul Hakim alias Muhammad Sufyan bin Muhammad Ibrahim. Awang Khairul Arifin bin Julaihi. Awang Lin Wei Kang. Awang Muhammad Nur Hamizan bin Harun. Awangku Muhammad Saiful Amin bin Pengiran Suhaini. Dayang Anus Surini binti Pih Haji Abdul Karim. Dayang Fadilatul Farhana alias Fadilatul Fatinah binti Haji Fadilah. Dayang Nur Syazwani binti Bujang. Dayang Siti Nur Hafizah Adilah binti Haji Muhammad Ramlan. Dayangku Masnani binti Pengiran Besar. Dan Pengiran Amal Najwana binti Pengiran Haji Ali. Pengurniaan Sarjana Muda Perdagangan dalam Teknologi Maklumat Perdagangan. Mereka ialah pujian kelas pertama Dayang Haja Azian binti Haji Muhammad. Pujian kelas kedua atas Pengiran Izham bin Pengiran Haji Abdul Rahman. Awang Muhammad Syahrizal Amir bin Haji Muhaidin. Dayang Isnuni binti Minudin. Dayang Siti Intan binti Dulrani. Dayang Siti Mutiah Zaimah binti Haji Mudin. Dayang Zeti Reza binti Muhammad Amin. Kepujian kelas kedua bawah. Awang Haji Ahmad Aiman bin Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Besar. Dayang Haja Hayati binti Haji Maidin. Dayang Hajah Tuti Murliza binti Haji Musaudin. Dayang Ruzinawati alias Nur Hafizah binti Haji Matusin. Dayang Viana Adriana binti Haji Hasan Abdul Jalil. Dayang Zuraihan binti Haji Masri. Dayang Hajah Nur Hakimah binti Pengiran Haji Merzuki. Pujian kelas ketiga, Dayang Siti Harizah binti Awang. Pengurniaan Sarjana Muda Sains dalam Pengkomputeran Internet. Mereka ialah kepujian kelas pertama, Awang Jasin Lim Wei Chi. Dayang Hasmillah Ismail. Dayang Bun Mei Jun. Kepujian kelas kedua atas, Awang Gilbert Wong Liang Si. Awang Lim Se Pin. Awang Muhammad Yazid bin Awang Yusuf. Awang Muhammad Nur Aiman bin Haji Jahari. Awang Muhammad Fadullah Mubarak bin Haji Masri. Dayang Fatimah binti Haji Awang Muhammad. Dayang Nur Afika binti Mansur. Dayang Nurul Azlin binti Muhammad Amirul Hamdi. Dayang Nurul Hidayati binti Haji Muhammad Sani. Dayang Siti Nur Izati binti Haji Baharun Zaman.
Dayang Siti Nur Najibah binti Kipli. Dayang Siti Aminah Mas Ayu binti Muhammad Surya. Kepujian kelas kedua bawah, Awang Leong Kok Hung. Awang Muhammad Azmi Firdaus bin Muhaimin. Awang Muhammad Ilmi bin Haji Nawi. Awang Muhammad Sia bin Abdullah. Awang Muhammad Sharif bin Haji Zamain. Dayang Fatin Nadira binti Haji Arifin. Dayang Hartini binti Dr. Haji Azmi. Dayang Mona Melissa Chin alias Winnie. Dayang Norafikah binti Haji Muhammad Ali. Dayang Siti Fauzana binti Haji Abang Rashidi. Dan Dayangku Dewi Zuraira Hayati binti Pengiran Haji Kaulo. Pengurniaan Sarjana Muda Sains dalam Pengkomputeran Internet separuh masa mereka ialah Kepujian Kelas Kedua Atas Awang Muhammad Izzuddin bin Haji Mustafa, Awang Pakir Maidin bin Abdullah Pakir Rawuta, Dayang Nurul Afizah binti Zini, Dayang Siti Nur Aminah binti Haji Abdul Rahman, Awang Mas Amas Adi bin Haji Inayan, Awang Haji Erwan Hazrul bin Haji Muhammad, Awang Muhammad Zulfazlin bin Haji Abu, Awang Muhammad Khairul Hazmin bin Haji Abdul Rahman, Dayang Nurliana binti Ibrahim. Kepujian kelas ketiga, Awang Khalid bin Tusin. Dan Dayangku Jamilah Pangeran Serjudin. Pengurniaan Sarjana Muda Kejuruteraan dalam Kejuruteraan Elektrikal dan Komunikasi mereka ialah Kepujian Kelas Pertama Awang Muhammad Khairuddin bin Othman, Dayangku Nurul Saidatul Mirzwana binti Pangeran Awang. Kepujian Kelas Kedua Atas Awang Haji Abdul Hadi bin Awang Haji Hashim. Awang Kevin Go Kawe. Awang Muhammad Reza Pahlavi alias Muhammad Ridwan bin Mat Lajim. Awang Muhammad Ali Nur bin Omar. Awang Muhammad Fadil bin Muhammad Basri. Dayang Nur Zafira binti Haji Abdul Ghaffar. Dayang Nur Hamizah binti Haji Johari. Dayang Rofiani binti Haji Ismail. Dayang Saifong Mei. Dayang Umi Farina binti Muhammad Saleh. Dayang Zaya Hayatul Hayat alias Nurina binti Abdullah. Kepujian kelas kedua bawah, Awang Andrew Lo Siow Jet. Awang Dini bin Haji Muhammad.
Dayang Hajah Nur Syazana Amani binti Haji Suud. Awang Abdul Aziz bin Haji Ali. Dayang Hajah Nur Syihan binti Haji Muhammad Yunus. Dan Dayang Siti Rahmah binti Abang Haji Zamhur. Pengurniaan Sarjana Muda Kejuruteraan dalam Kejuruteraan Mekanikal. Mereka ialah kepujian kelas pertama Dayang Siti Hazirah binti Haji Mazim. Kepujian kelas kedua atas Awang Lim Hong Chien. Awang Muhammad Razri Ashraf bin Razuki. Awang Muhammad Ibnur Wa'i bin Ali. Pengiran Muhammad Syahrin bin Pengiran Haji Muhammad Jaafar. Dayang Nurul Syahwani Yusra binti Muhammad Yusuf. Dayang Amimah Lina binti Haji Burhanuddin. Dayang Lim York Fern. Dayang Nabilah binti Mudim Haji Ahmad Kasra. Dayang Nurus Sadikin binti Haji Matusin. Dayang Radiah alias Nurul Syazwani binti Sofi. Dayang Ros Fatimah binti Haji Adnan. Dayang Siti Nur Hazirah binti Muhammad Faizul Syahrul. Dayang Yvonne Sim Wei Yen. Dayang Za Azrika binti Kamal. Kepujian kelas kedua bawah Abang Muhammad Huzairi bin Abang Muhammad Ali. Awang Abdul Muiz bin Muhammad Husin. Awang Abdul Mustaqim bin Abdullah. Awang Alistair Chiu Han Jian. Awang Bernard Chin Xiang Yuan. Awang Xia Kok Hong. Dayang Nurul Liana binti Muhammad Arifin. Dayang Siti Khadijah binti Haji Omar. Dayang Siti Nurbilah binti Suni. Dan Dayang Umi Nazura binti Muhammad Naim. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan Tahap 5 dalam Kejuruteraan Proses mereka ialah Awang Abdul Afiq bin Junaidi. Awang Abdul Aziz bin Abdullah. Awang Abdul Rafi bin Haji Sulaiman. Awang Adi Khairul Nazri bin Haji Abdul Karim. Awang Chin Ching Tong. Awang Farid Bazli bin Haji Bujang. Awang Haji Awang Bujang bin Haji Abbas. Awang Haji Muhammad Nur Azizi alias Azri bin Haji Zainal. Awang Haji Muhammad Nabil bin Haji Ahmad.
Awang Khairus Syakirin bin Haji Muhammad. Awang Q Sek Kang. Awang Muhammad Najib bin Awang Haji Junggal. Awang Muhammad Amin Syiddiq bin Haji Miraj. Awang Muhammad Rizwan bin Haji Yusof. Awang Philip Teo Guan Lee. Awangku Muhammad Hanan bin Pengiran Haji Muhammad Jaafar. Dayang Amanina Khairun Nisa alias Najihah binti Haji Ibn Walid. Dayang Chin Shok Zin. Dayang Izzatul Pariahiyah binti Khairul Syafarani. Dayang Khadijah binti Haji Mahadi. Dayang Khairun Nisa binti Kamaluddin. Dayang Nur Asmalina binti Haji Manaf. Dayang Nurul Afizah binti Haji Salehuddin. Dayang Saidatul Faizah binti Sahari. Dan Dayang Siti Elena Farah binti Haji Muhammad Zamri. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan Tahap 5 dalam Kejuruteraan Mechanical mereka ialah Awang Abu Zar bin Awang Haji Abdul Rahman. Awang Kevin Loh. Awang Muhammad Afiq bin Ali Hamzah. Awang Muhammad Al-Amin bin Mosli. Awang Muhammad Hafi bin Danan. Awang Muhammad Yusri bin Awang Yusof. Awang Tan Yi Yong. Awang Zul Helmi bin Haji Azmain. Awangku Aminur Fikri bin Pengiran Amir Hamzah. Dayang Afidah binti Haji Darwis. Dayang Arifah binti Abdul Salam. Dayang Fatin Syahirah binti Abdul Rahim. Dayang Nur Afifah binti Haji Abdul Hamid. Dayang Nur Hazirah binti Johari. Dayang Siti Nadirah binti Haji Muhammad Zain. Dayang Siti Nurafifah binti Haji Zainuddin. Dan Dayangku Nur Hazirah binti Pengiran Muhammad Sabri. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Kejuruteraan Komunikasi dan Sistem Komputer mereka ialah Awang Azlan bin Tasim. Awang Muhammad Syahrun Kamar bin Medit. Awang Ahmad Abdul Rahim bin Haji Jalbah. Awang Muhammad Syafiq bin Samad alias Abdul Samad.
Awang Musanif Effendi bin Haji Duraman. Dayang Amal Nur Munirah binti Haji Omar. Dayang Nur Azra Atikah binti Yusof. Dayang Nurul Kartini binti Akui. Dayang Siti Amal Nurul Rashidah binti Harimin. Dan Dayang Surayani binti Siduk. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Kejuruteraan Kuasa Elektrik dan Kawalan. Mereka ialah Awang Asrul Al-Hafiz bin Jasni, Awang Hon Yi Hong, Awang Muhammad Haziduddin bin Hussein, Awang Muhammad Nazirul Wa'i bin Awang Amir, Awang Muhammad Nur Awaluddin bin Haji Osman, Awang Muhammad Nur Iskandar bin Mazni, Awang Muhammad Syazwan bin Syapari, Awang Wun Chun Kai, Awangku Abdul Muiz Fadullah bin Pangeran Zaidi, Dayang Hajah Siti Helza binti Haji Hamri, Dayang Nadirah binti Abdul Rahman, Dayang Nur Amalina binti Kamaruddin, Dayang Nur Syazwani binti Ahmad Sable, Dayang Nur Nabilah binti Mat Nur, Dayang Sabarina binti Mumtazali, dan Dayang Siti Normahirah binti Haji Baharun Zaman. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Kejuruteraan rangkaian mereka ialah Awang Donald Anak Belajar, Awang Muhammad Huzaimi bin Haji Daud, Awang Muhammad Nazirul Azizi bin Muhammad Jawi, Awang Muhammad Amirul Hakim bin Awang Rahimi, Awang Muhammad Fakri Muazzam bin Haji Zamain, Awang Muhammad Najib bin Muhammad Fauzi, Dayang Abadiah binti Ahadani, Dayang Aida Siti Nurul Ain bin Matasain, Dayang Fatin Nazirah binti Asan, Dayang Mas Khairul Raihan binti Sabtu, Dayang Nur Mashitah binti Sabli, Dayang Siti Norma binti Muhammad Isa alias On Gyok Shan, dan Dayangku Nur Zimawati alias Azi binti Pangeran Haji. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Kejuruteraan Awam mereka ialah Awang Abdul Wafi bin Haji Johari, Awang Muhammad Arbi bin Muhammad Idris, Awang Muhammad Faizul Wafi bin Muhammad,
Awang Muhammad Hibatur Rahman bin Ibrahim. Awang Muhammad Syazani bin Haji Sarbini. Awang Muhammad Zaid bin Haji Jamili. Awang Muhammad Adib Juaini bin Junaidi. Awang Muhammad Aizuddin bin Haji Abdul Adnan. Awang Nur Faiz bin Awang Sayang. Dayang Emi Hazirah binti Daud. Dayang Amni Nazirah binti Haji Muhammad Yusof. Dayang Auni Atirah binti Haji Ibrahim. Dayang Fatimah binti Haji Ahmad. Dayang Fiha Diana alias Nur Diana binti Haji Muhammad Saleh. Dayang Malisa Chong Chiu Ling. Dayang Nur Asimah binti Awang Safiuddin. Dayang Nur Bazila binti Awang Ramran. Dayang Nur Syakila binti Haji Latif. Dayang Nur Akila binti Abu Bakar. Dayang Nurul Azizat binti Haji Abdul Aziz. Dayang Rabiatul Asma alias Fatin binti Haji. Dayang Rakinah binti Haji Ibrahim. Dayang Siti Khairun Nisa Alyani binti Abdul Sufrian. Dan Dayang Siti Nur Khadijah binti Haji Ali. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Pengurusan Pembinaan dan Ukur Bahan mereka ialah Awang Lau Shi Xiong. Awang Muhammad Nabil bin Ismail. Awang Muhammad Rujhan bin Haji Muhaimin. Awang Muhammad Helmi bin Haji Jaafar. Awangku Umar Abdul Aziz bin Pengiran Ali. Dayang Amal Nabilah binti Haji Matnur. Dayang Li Kaiyan. Dayang Nur Hakimah binti Mustafa. Dayang Nur Hazrina binti Asmat. Dayang Nurul Hafizah binti Hamdani. Dayang Siti Zafira binti Haji Muhammad Zaini. Dan Dayangku Nurul Fasihah binti Pengiran Haji Damit. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Kejuruteraan Mekanikal mereka ialah Awang Muhammad Junaidi bin Najib alias Jundi Harman bin Najib. Awang Abdul Mufid Sukri bin Haji Buhari. Awang Abu Safwan bin Zainal Abidin. Awang Faik bin Muhammad Bazli. Awang Luqman Al-Hakim bin Muhammad Jaiz. Awang Luqman Hakim bin Haji Hamdan.
Awang Muhammad Zul Kamal Fitri bin Muhammad Yusof. Awang Muhammad Ali Imran bin Awang Besir. Awang Muhammad Irsyaduddin bin Ahmad. Awang Muhammad Khairul Azmi bin Haji Muhammad Arif. Awang Muhammad Rini bin Muhammad Daud. Awang Muhammad Faizul Al-Hasrul bin Abdullah. Awang Muhammad Hazizan bin Haji Basrah. Awang Muhammad Muaz bin Haji Imran. Awang Muhammad Munawir bin Awang Sohod. Awang Nicholas Dunstan. Awang Yudira bin Tamimi. Awang Yunazri bin Imbu. Dayang Hajah Nur Amirah Adilah binti Haji Mahadi. Dayang Jormaisarah alias Maisarah binti Jormasi. Dayang Nurul Hazimah Fatihah binti Syarbini. Dayang Nur Amalina binti Manan. Dayang Nur Amirah binti Yusof. Dayang Nur Liza binti Jamil. Dayang Siti Nur Haizwani binti Haji Haji. Dan Dayang Siti Nur Amalina binti Haji Muhammad Halidi. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Perdagangan Perakaunan mereka ialah Awang Abdul Matin bin Morshidi, Awang Muhammad Fikri Fatuddin bin Asokan, Awang Muhammad Rahim bin Haji Yaakob. Awang Muhammad Zulkafli bin Muhammad Sufri. Dayang Amal Nakiyah binti Kifli. Dayang Elaine Tan alias Tan Eileen. Dayang Izani binti Abdul Khalid. Dayang Hajah Siti Khadiza binti Haji Omar. Dayang Jazila Kamilah binti Haji Ramli. Dayang Marison Chu Tian Peng. Dayang Nur Syahrain binti Awang Sawal. Dayang Nur Liana binti Abdul Karim. Dayang Nur Syahira binti Nawi. Dayang Nurul Ehsan binti Haji Muhammad Hasan. Dayang Nurul Hafizah binti Haji Ismail. Dayang Siti Aniyah binti Sabli. Dayang Siti Asnuni binti Awang Haji Ahmad. Dayang Siti Nur Akilah binti Haji Muhammad Safri. Dayang Siti Nur Akilah binti Awang Othman. Dan Dayang Siti Rahmah binti Haji Jumat.
Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Perdagangan Kewangan mereka ialah Awang Muhammad Nakiuddin bin Awang Mat Saleh. Awang Muhammad Faizirul Al-Hasro bin Muhammad Faizal. Dayang Afiqah Amalina binti Muhammad Aswandi. Dayang Amal Afiqah binti Ahmad. Dayang Amal Nazira binti Haji Haruna Rashid. Dayang Chu Gek Hoi. Dayang Fakira alias Masrah binti Haji Hashim. Dayang Hajah Siti Nur Nadirah binti Haji Arif Ben. Dayang Halwa binti Awang Asmat. Dayang Hasilah Nur Hidayah binti Awang Hashim. Dayang Nur Akilah Ihsani binti Haji Muhammad Manan. Dayang Nur Sahira binti Haji Sabudin. Dayang Nur Khairunisa binti Yusof. Dayang Nur Aminatul Azimah Azrin binti Awang Haji Muhammad Hasrin. Dayang Nurul Afiqah binti Sofli. Dayang Nurul Husniah binti Haji Ahmad Tajuddin. Dayang Nurul Hamimah Hanisah binti Awang Badaruddin. Dayang Salen binti Tako. Dan Dayangku Siti Farhana binti Pengiran Muhammad Suhud. Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Perdagangan Pengurusan mereka ialah Awang Adirani Khairul Fitri bin Abdul Rahman. Awang Haji Muhammad Amir Fadilah bin Zulkarnain. Awang Muhammad Fadli bin Haji Muhammad Don. Awang Muhammad Nur Jimi bin Haji Muhammad Sepami. Awang Muhammad Zulfaiz bin Merali. Awang Muhammad Nazirul Mubin bin Haji Zulzali. Awang Nasrul anak belia. Dayang Siti Khadijah binti Haji Budiman. Dayang Emma Dato Azira binti Haji Zulkifli. Dayang Lim Jia En. Dayang Mujahidah binti Asmain. Dayang Muna Amanina binti Kepli. Dayang Nikmatul Nazirah binti Awang Haji Sabtu. Dayang Noraziana binti Sumin alias Nur Alisha Erdina binti Abdullah Sumin. Dayang Nur Hafizah binti Yahya. Dayang Nur Jazilah binti Zaidin. Dayang Nurul Izati Nakibah binti Zaidi. Dayang Rabiatul Bashira binti Muhammad Jani. Dayang Raihana alias Nazias binti Haji Muhammad, Awang Haji Muhammad. Dayang Raihana Nazihah binti Dolahmeh. Dayang Siti Aisyah Zawiyah binti Matriza. Dayang Siti Nadira binti Haji Sabaruddin.
Dayang Siti Norazima Syahira binti Bohari dan Dayangku Nur Akilah binti Pengiran Haji Soeharto. Pengurus pengurniaan diploma tertinggi kebangsaan dalam komputer mereka ialah Awang Abdul Syahmi bin Haji Abdul Ghaffar Awang Lim Chi Hao Awang Muhammad Al-Hazmi bin Haji Muhammad Shadon Awang Muhammad Faizul Fadli bin Haji Abdul Latif Awang Muhammad Habibullah bin Haji Jebaib Awang Muhammad Syarbini bin Husaini Awang Saifuddin bin Zaman Awang Zulhazmi bin Yatab Awangku Asriadi bin Pengiran Sahdon Awangku Muhammad Hardini bin Pengiran Haji Merali Dayang Annie Chong alias Nur Aini binti Abdullah Chong Dayang Evelyn Khadijah Iman binti Abdullah Justi Dayang Fatia binti Haji Ahmad Dayang Nurafifa Nazirah binti Hasmali Dayang Nur Khairun Nisa binti Zainuddin Dayang On Wan Yong Dayang Weni Lim Pei Wen Dayangku Hazikah Khairun Nisa binti Pengiran Hasanuddin Dayangku Nur Rafidah alias Dayangku Nur Hurin Rafidah binti Pengiran Ahmad dan Dayangku Siti Nur Syafira binti Pengiran Haji Syufri Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Sistem Maklumat mereka ialah Awang Abdul Hadi bin Haji Janudin Awang Muhammad Hifni bin Haji Ahad Awang Muhammad Azizi bin Rekawi Awang Muhammad Yazid bin Yaakob Awang Muhammad Asfar bin Muhammad Yusof Awang Rudi Haizan bin Haji Roslan Dayang Hajar Atikah binti Adol Dayang Micheline Honze Liza Dayang Nur Rafidah binti Tengah Dayang Nurul Syazana binti Haji Kahar, Haji Abdul Kahar Dayang Nurul Aida alias Suzy binti Jofri Dayang Nurul Ain Nabila binti Yusof Dayang Siti Nurmaliza binti Husaini Dayang Umi Syahira binti Haji Yaakob dan Dayangku Siti Rashida binti Pengiran Abdul Aziz Pengurniaan Diploma Tertinggi Kebangsaan dalam Perkembangan Internet dan Multimedia mereka ialah Awang Abdul Mu'in bin Awang Yahya
Awang Abdul Rashid bin Haji Osman. Awang Ahmad Raihan bin Yusof. Awang Alvin Agustin Andrew Basir. Awang Bazro Fadli bin Baharin. Awang Justivion bin Benson. Awang Muhammad Diyauddin bin Darud. Awang Muhammad Nakiuddin Ihsan bin Awang Mat Jafar. Awang Muhammad Zarif Al-Nazmi bin Abdul Rahman. Awangku Muhammad Abdul Matin Al-Baki alias Awangku Salihuddin bin Pengiran Sufridin. Dayang Amirah Husna alias Siti Fatimah binti Awang Osman. Dayang Hajah Nur Yasti binti Yaakob. Dayang Nur Dalila Diana binti Sofri. Dayang Nur Fatin Zulaika binti Haji Tarik. Dayang Nurul Zawana binti Latif. Dayang Siti Nur Amalina binti Haji Ibrahim. Dan Dayang Sumarni binti Marsal. Ampun beribu-ribu ampun, hamba ke bawah duli Tuan Patik dengan penuh hormat serta takzim menjunjung perkenan ke bawah duli Tuan Patik bagi hamba ke bawah duli Tuan Patik untuk memaklumkan penerima-penerima anugerah pelajar cemerlang serta penyumbang-penyumbang adalah seperti disenaraikan di dalam buku Convocation Institute Teknologi Brunei 2015. Doa selamat akan dibacakan oleh Yang Berhormat PIHIN Datu Seri Maharaja Dato Peruke Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junin, Mufti Kerajaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما بعده إلى يوم الدين اللهم اذف بعبدك عظمة السلطان كباوه دولي أمها مليا بدك سري بقنا السلطان حاجي حسن البلقية معز الدين والدولة ابن المرحوم سلطان حاجي عمر علي سيف الدين سعد الخير والدين سلطان دنيك ديبرتوان نغارا بروناي دار السلام تشانسلر انستيتيوت تكنولوجي بروناي
ووفقه لصالح الدنيا والدين، وحببه إلى الرعية، وحبب الرعية إليه، إنك أنت السميع العليم. اللهم احفظه في نفسه وارحم والديه، واحفظ أهله وأولاده وأحفاده وإخوته وقرابته ورعيته والحاضرين والمسلمين أجمعين. اللهم آدمه متمتعا بطول البقاء، متوجا بتيجان الصحة والهنا. اللهم أطل عمره مصلحا للموظفين والرعية والبلاد، وبلغ مقاصده لطريق الهدى والرشاد. اللهم اجعل سلطنته نجر بروناي دار السلام، معمورة بالتقدم والسلام والعدل والصلاح والبركة بين الأنام، والرخاء والأمن والنصر وسائر بلاد الإسلام. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، أن تجعل هذا المجلس مجلس Convocation Institute Technology Brunei محاطا بالخيرات والمسرات والأنوار والبركات، واقض لنا جميع الحاجات يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Kami mohon kepadamu ya Allah supaya semua para graduan ini akan beroleh kejayaan hidup, berilmu, beramal dan beriman, serta menjadi warga masyarakat yang berguna, sama-sama memelihara agama, menyokong dan mendukung kepimpinan raja. Mohon ya Allah, jadikanlah majelis ini sebagai sumber inspirasi kepada pelajar-pelajar lain, supaya mereka sama-sama menyatukan tenaga untuk mencapai kejayaan bagi bangsa dan negara. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ampun beribu-ribu ampun, disembahkan kehadapan Majlis Bawah Duli Yang Maha Mulia bahawa Majlis Convocation Institute Technology Brunei 2015 Alhamdulillah telah selamat disempurnakan. Maka dengan itu, hamba ke Bawah Duli Tuan Patik dengan penuh hormat serta takzim menjunjung titah perkenan untuk membuat pengumuman.
kita seperti yang dapat awak dah saksikan pada ketika ini, kelihatan bentara sudah pun menjunjung mazhab, dan ketika ini ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam beserta kerabat diraja berangkat meninggalkan majlis setelah sempurnanya majlis convocation Institut Teknologi Brunei 2015. شكرا لكم سلطاننا لحضوركم لحافلنا بكم استرقى مجلس convocation Institute Teknologi Brunei baru saja sempurna dilaksanakan dan telah berkenan dikurniakan oleh ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Aburkiah Muhyiddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khariwaddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, di mana seramai 393 graduan telah menerima ijazah dan juga diploma masing-masing. Dan daripada tiga kategori, iaitu antaranya ialah ijazah sarjana, ijazah sarjana muda dan juga diploma tertinggi kebangsaan. Baik, dalam kesempatan sebelum kita berpisah ya, kita bersama kita ialah dua daripada graduan kita yang telah pun menerima ijazah sebentar tadi, iaitu Yang Mulia Awang Hamdani bin Haji Ibrahim ya. Jadi Awang Hamdani sebetulnya menerima ijazah apa di tadi pagi? Alhamdulillah Tuan Haji, pagi tadi saya menerima ijazah sarjana dalam penyelidikan information system.